Bagi tips nak berbaik sangka dengan penceramah-penceramah yang selalu bagi dalil guna hadis palsu. Boleh ke kalau kita pilih-pilih ustaz terutama di masjid? Kadang-kadang tak syok dengar seolah-olah mikrofon dia salah guna. Saya pun memang pilih-pilih. Kalau ustaz tu memang kalau saya lah, saya memang sangat jarang dengar kuliah maghrib dekat masjid. Sangat jarang. Sebab apa? Sebab kita ni pengkaji. Bila kita kata bahis, kita penuntut ilmu. Untuk ilmu yang memang nak tahu. Dan kadang-kadang kita tahu tentang satu dua perkara. Jadi kadang-kadang kita rasa mengganggu sikit. Mengganggu. Bila kita duduk dalam kuliah tu, kadang ustaz tu sebut hadis palsu ke. Kadang mungkin ustaz tu tak sengaja sebut. Ataupun kadang-kadang tu ustaz tu sebut salah. Saya ingat ada satu kisah dekat masjid sebelah dekat ni lah. Saya masuk dekat masjid tu, surau tu, solat subuh. Kemudian ada kuliah subuh. Tak apalah, saya duduklah kuliah subuh. Nak dengar lah. Biasa kita mengajar kan. Kita nak dengar jugalah. Mungkin best kot kat sini nak dengar. So ustaz tu pun saya tak pernah jumpa lagi. So nak dengar. Dengar-dengar dia cerita pasal hukum fiqah lah. Kemudian dia kata berkaitan tentang makruh tahrimi dengan makruh tanzihi. Dia kata makruh tahrimi, makruh tanzihi ni tak ada dalam mazhab Syafi'i. Mufti wilayah waktu tu Dr. Zulkifli Al-Bakri, dan dia tengah cerita, dia punya ceramah adalah mengulas fatwa-fatwa mufti wilayah. Dia punya ceramah dia yang tu, mengulas fatwa-fatwa mufti wilayah. Bagus lah, dia pro kepada mufti wilayah lah. Dia bukannya kritik macam saya suka mengkritik. Dia bukan kritik, dia mengulas supaya kita dapat ambil manfaat. Tapi bila mufti wilayah ambil pendapat kata makruh tahrimi, makruh tanzihi, ada disebutkan makruh tahrimi, makruh tanzihi. Dia kata ini mufti yang pakai mazhab lain lah ni, mazhab kita Syafi'i tak ada. Tepuk pula. Saya angkat terpaksa nak beritahu ke ustaz tu. Ustaz, tak betul ustaz. Dalam mazhab Syafi'i lah perbincangan makruh tahrimi, makruh tanzihi ni. Kan? Tapi itulah. Suasana tu nampak tak bagus. Padahal mungkin kalau orang tahu ataupun orang tak tahu tentang hal berkenaan pun mungkin tidak memberikan banyak manfaat kepada orang awam pun. Kan? Dan mungkin yang dengar lepas subuh tu, dia orang pun bukan, tak ada seorang pun bawa nota, bawa pen, bawa kertas, dan tak direkodkan pun video ustaz tu sebut. Jadi mungkin kesilapan tu boleh diminimumkan. Jadi saya ingat tak patut jugalah saya tegur depan-depan macam tu, kerana mungkin tak sesuai lah. Sebab apa tak sesuai? Sebabnya kesilapan tu tidak cukup besar untuk dikritik secara umum. Tapi kalaulah kritikan itu cukup besar, maka memberi manfaat yang cukup besar, maka sesuai untuk dikritik secara umum. Apatah lagi jika disebarkan. Kalau kita tengok ada orang ambil video dekat situ kan, memang kan sekarang masjid-masjid ada video-video kan, rakam-rakaman, memang patut kita kena tegur lah. Sebab dia punya mudarat akan jadi lebih besar nanti. Bukan orang yang dengar tu kat masjid tu saja, dekat YouTube pun ramai orang dengar nanti. Jadi kita kena cari jalan yang lebih baik. Jadi kalau saya jarang lepas solat subuh duduk dengar kuliah. Saya lepas solat subuh saya balik lah. Saya ingat saya selalu juga solat dengan Mufti Perlis juga. Dia duduk sekejap, mungkin dia dengar sekejap ataupun dia zikir lepas solat, dia zikir subuh. Lepas tu dia keluar masjid. Mungkin dia ada kerja dan sebagainya, saya tak tahu pendirian dia. Tapi cumanya biasanya begitu. Dia tak mendengar kuliah tu sampai akhir. Mungkin kalau dia dengar pun mungkin ada benda yang dia tak setuju, dia nak kena tegur dan mungkin macam-macam lah. Tapi saya kata kalau orang yang tak suka. Saya ingat dulu saya dengan abang Fauzi saya di Johor. Saya tingkatan 2, tingkatan 3 macam tu lah. Saya pergi solat dekat Masjid Uda, Masjid Bandar Baru Uda kan, dekat Johor Bahru. Masjid Uda, masjid besar kan, masjid Jami'. Masjid Uda. Ada penceramah waktu tu. Cerita politik ke apa, tak merapu meraban. Abang saya kata dekat saya, Din, jom cari masjid lain. Carilah kami masjid lain. Jadi kita kata, pilih-pilih ustaz tu bagus. Pilih-pilih ustaz tu bagus, tapi jangan memperlekehkan di antara satu sama lain. Cuma kalau kita kata
ustaz tu tak sesuai dengan selera kita, okey, sekadar itu sajalah, tak sesuai dengan selera kita. Kadang-kadang saya buat react untuk beberapa orang ustaz. Saya sampai kadang-kadang rasa tak selesa. Kenapalah banyak sangat ustaz ni sebut tak betul ni? Kenapalah ustaz ni merapu banyak sangat ni? Kenapa ustaz ni tersilap banyak sangat? Silap sikit-sikit tak apalah. Tapi tersilap terlalu banyak. Dan kesilapan tu pula adalah kesilapan yang agak berat. So saya kata, Allah Akbar. Tapi moga-moga lah, saya mengharapkan moga-moga manfaatnya lebih banyak. Allah Ta'ala.